Semestinya kalau anda pergi camping ke ataupun mungkin pergi travel ke, benda yang akan makan space dalam beg anda ialah adapter charger dan juga power bank. Sebab apa? Sebab dua benda ni besar dan juga berat. Jadi macam mana untuk anda dapatkan sebuah adapter yang lebih kecil dan juga satu power bank yang ringan kan? Tak bebankan anda waktu anda pergi travel. Antara produk yang menarik lah bagi saya sebab dia punya barang tu nampak kualiti dia yang agak premium, iaitu pada Charbi. Dan kali ni mereka keluarkan Charbi Charcoal. Packaging ini pun nampak menarik kat sini. Macam anda tengok, inilah salah satu packaging dia. Okey, ini ialah kita ada dia punya charger dan dia berada dalam kertas. Nampak macam biasa je kan? Tak ada nampak pun macam mana bentuk adapter dia tu. Jadi untuk Charbi Charcoal ni lebih kepada barang-barang seperti barang travel. Antaranya ialah kita ada kabel. Okey, ini ialah kabel yang dibekalkan. Kita ada kabel jenis USB Type-C kat sini dan inilah micro USB. Okey, anda boleh pilih lah sama ada 1 meter ataupun 2 meter. Dan yang membuatkan saya rasa macam best kat sini ialah dia punya ketahanan yang lasak. Okey, dia punya bahan binaan kat luar dia ialah fiber. Dan ini ialah wayar jenis auto disconnect. Manakala anda punya smartphone dah penuh, dia akan cuba untuk cut off daripada mengecas. Atau mungkin kalau cas pun, dia akan masuk dengan kadar yang sangat-sangat perlahan. Yang ini dia akan bantu anda punya smartphone tu, dia punya battery life dia lebih panjang. Jangka hayat battery dia lebih bagus. Jadi mungkin kalau anda guna kan, macam iPhone ke, battery health dia lambat turun. Dan untuk kita punya kategori Charbi Charcoal ni juga kita ada adapter. Okey, ini ialah adapter yang saya katakan satu adapter yang ringan dan juga kecil sahaja. Dan sebab apa saya katakan ini ialah adapter yang boleh dibawa travel? Okey, first kalau anda tengok, ini ialah 3 pin plug kan, yang standard lah kat Malaysia, betul tak? Dekat sini saya boleh buka yang ini dan anda boleh gantikan mungkin dengan kepala EU kat sini. Anda just boleh adapterkan macam tu je dan anda boleh cucuk. Atau mungkin anda nak pakai adapter macam ni. Ha, kalau anda pergi travel tu, tak semestinya dia akan dapat EU atau mungkin dapat 3 pin. Kadang-kadang anda boleh dapat macam ni juga. Jadi kalau nak mudah kat sini, just anda bawa yang ini saja. Okey, 3 benda. Kalau anda dah ada tempat set nak pergi dan tahu dia pakai plug jenis apa, ha, pakai yang itu saja. Untuk adapter Charbi Charcoal yang ini, bukan setakat kecil saja anda tengok. Ha. Kalau saya letak kat tapak tangan saya, ha, dia tak makan separuh tapak tangan pun. Yang ini dah 33 watt. Jadi dia boleh support fast charging, terutamanya untuk iPhone. Kalau untuk iPhone, just anda cucuk je kat bahagian belakang ni. Ada 2 port. Satu USB Type-A dan juga satu lagi USB Type-C. Kan? Macam anda beli kabel dari Charcoal ni. Okay, ini ialah USB Type-A. Anda cucuk dan pergi terus ke iPhone anda. Cuma fast charging yang boleh support dekat iPhone tu boleh terima. Kalau anda ada phone Android yang support fast charging sampai 33 watt pun, boleh juga gunakan adapter ni. Dan untuk barang travel ni, tak semestinya anda perlukan satu adapter. Anda juga perlukan power bank, betul tak? Inilah power bank pada Charbi. Okey, inilah produk terbaru mereka iaitu Orbit. Yang mana kena tengok, dia lain pada yang lain tau. Dia bukan satu power bank yang biasa. Kapasiti dia 5000 mAh kat sini. Kalau tengok, dia punya size tu tak besar sangat. Ha, nampak kecil macam tu je. Kemudian dekat bahagian depan ni, anda boleh tengok lah, dia punya design ialah design wireless charging. Anda boleh charge barang-barang wireless charging anda, mungkin untuk Apple AirPods ke, ataupun mungkin kalau ada macam MagSafe kan. Sebab kat sini kita ada 5-in-1. Apa maksud 5-in-1 tu? Ialah first kali kita ada wireless charging. Kalau anda ada iPhone, just lekat je kat sini dan terus dia akan charge. Mungkin lah kalau peranti Android pun boleh digunakan kat sini, asalkan ada wireless charging ataupun key charging. Yang kedua kat sini ialah kita ada stand. Okay, anda just buka kat belakang ni je. Okay, yang ini boleh diubah-ubah dan dia boleh sampai 180 darjah. Kalau macam saya buat kat sini, anda just letak kat sini dan ambil handphone anda, letak kat sini. Kita akan cubalah dengan sebuah peranti yang tak ada MagSafe kat bahagian belakang. Lekat tak apa tidak kan? Kita just letak macam tu je dan anda boleh tengoklah movie ke apa kat sini kan. Dia buat sebagai stand. Saya boleh tunjukkan dekat anda kat bahagian depan. Kukuh juga. Tapi ialah pembukaan dia tak boleh terlalu besar lah. Nanti dia tak seimbang. Benda yang menarik juga kat sini ialah kita ada lampu. Okey, dekat bahagian stand ni. Anda just onkan saja kat sini dan anda boleh tengoklah lampu dia macam mana. Lampu dia juga agak menarik kat sini. Bukan power bank biasa, sebab kalau anda pergi travel, lampu ni penting. Okey, just anda klik saja kat sini, tekan je, dia akan menyala. Nampak? Ha, kalau anda mungkin tercari-cari barang dalam kereta ke, atau mungkin tersesat dalam hutan sekalipun, anda boleh gunalah ini sebagai emergency. Dan anda juga boleh adjust dia ikut anda lah kan. Nak buat macam tu boleh ha, tengok macam tu, atau mungkin kalau rasa macam nak secure sikit kan, ha, boleh. Kat bahagian belakang
belakang ni kita ada indikator, okey, menunjukkan bateri ada berapa. Dia charge menggunakan USB Type-C. Tak kisah nak travel dekat ke jauh kan, anda boleh guna barang-barang macam ni. Dan kalau anda memang seorang yang sangat simple, mungkin saya boleh suggest anda untuk beli ini, Orbit Wallet. Inilah Orbit Wallet yang mana anda boleh terus lekat dekat bahagian belakang smartphone anda dan anda boleh letak kad dekat bahagian belakang. Mungkin letak kad macam Touch and Go punya kad kan. Yalah, anda mungkin tak nak bawa keluar daripada dompet anda, nanti senang tercicir, letak kad bahagian belakang ni je. Atau mungkin kad akses kat tempat kerja anda, letak kat bahagian belakang ni sebab kompartmen belakang ni pun luas untuk anda. Selain daripada tu juga, dia agak keras kat sini tau. Okey, dia bukan biasa-biasa, dia bukan jenis lembut. Saya suka benda ni. Dan untuk membuktikan dekat bahagian belakang ni ada magnet, kat sini pun ada magnet. Kalau saya dekatkan terus, dia akan terus dekat. Dia tak mudah untuk buka. Jadi pendapat anda, takkanlah nak pergi travel dengan benda-benda berat lagi kan? Bawalah satu benda ringan macam powerbank ni yang sangat-sangat ringan, yang saya rasa macam berat dompet anda je. Jadi pendapat anda, tinggalkan dekat bahagian bawah. Dan macam biasa, lupa like, subscribe dan share. Terima kasih. Jumpa lagi. Link saya sediakan dekat bahagian bawah.